tiba di platform, sila beri laluan kepada penumpang yang keluar sebelum menaiki tren tersebut. Terima kasih. Your attention please. Upon the train's arrival at the platform, please allow passengers to disembark before boarding. Thank you. Tadi lah dua orang tu RM26 nak pusing. Yang dia cakap tadi tu ada apa? Ada dua nasi, dua lepas tu chicken ataupun daging, honey garlic, bulgogi misalnya, atau Korean spicy wing, atau honey mustard wing. Dua nasi, dua roasted bali air, bali teh atau green tea. Dua dessert. Kau awak nak milk apa? Ha? Sikit. So, kita ambil. Tapi dari segi presentation dia menarik lah. Dia ada pot yang macam dapur. Macam periuk tu. Thank you.
hati. Sama. Ha? Sama. Sama rasa kan? Mama kira kira. Ya? Tak. Tapi krim dia tak ada. Tak terbengak kan? Dia kena baca. Dia punya krim dia. Dia kena baca. Sempena birthday saya hari ni. Thank you awak. That's where I go.